Salam hormat dan salam sejahtera bersama saya Buma Win dalam berita pagi Sarawak edisi Ahad 10 Oktober. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Ekonomi Sarawak dijangka mencatatkan kadar pertumbuhan positif antara 4 hingga 6% pada tahun ini setelah mengucup sebanyak 3.2% pada tahun lepas akibat kegawatan ekonomi global berikutan tercetusnya pandemik COVID-19. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tuan Openg berkata, walaupun ekonomi mengalami pengucupan, namun Sarawak menerima pulangan hasil negeri meningkat daripada RM6 bilion ringgit kepada RM10 bilion ringgit daripada pelaksanaan revenue re-engineering yang telah memberi pulangan yang agak besar kepada ekonomi negeri. Dato Patinggi Abang Johari memberitahu bagi tempoh dari tahun 2019 hingga September tahun ini sebanyak 6.8 bilion ringgit daripada cukai jualan ke atas produk petroleum diterima oleh kerajaan Sarawak dan ini membolehkan kerajaan melaksanakan pelbagai pakej bantuan kepada rakyat untuk menghadapi pandemik COVID-19. Dalam menghadapi krisis ekonomi ini, beliau memaklumkan strategi pembangunan pasca COVID-19 2030 yang dilancarkan Julai lalu dapat mengembangkan ekonomi lebih ke hadapan pada kadar purata 6 ke 8 peratus setahun. Sementara itu, ia dikukuhkan lagi dengan peruntukan untuk negeri ini di bawah rancangan Malaysia ke-12 iaitu sebanyak RM63 bilion dengan lebih 1,000 program dan projek diberi fokus melibatkan pembangunan infrastruktur asas. Beliau menyatakan demikian dalam amanatnya pada Majlis Jamuan Negeri bersempena sambutan perayaan Hari Lahir ke-85 Tuan Yang Terutama yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehen Sri Abdul Taib Mahmud di Pusat Konvensyen Borneo Kuching malam tadi. Sementara itu, pada Majlis Jamuan Negeri turut diadakan acara pemotongan kek hari lahir Tun Pehen Sri Abdul Taib Mahmud selain diserikan dengan pelbagai persembahan. Turut hadir Tuan Datuk Patinggi Ragat Kurudi Taib serta Menteri-Menteri Kabinet Negeri. Sarawak merekodkan kes baru COVID-19 dengan 1,126 kes malam dan ini menjadikan jumlah keseluruhan kes jangkitan COVID-19 adalah sebanyak 223,507 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN menerusi kenyataan memberitahu daripada jumlah kes baru tersebut sebanyak 10 kes adalah dalam kategori 3, 4 dan 5. Daerah Kuching masih mencatatkan kes tertinggi dengan 315 kes diikuti dengan Miri dengan 195 kes dan Sibu pula merekodkan 117 kes. JBPN juga memaklumkan 14 kes kematian semalam yang direkodkan bermula 30 September sehingga Sabtu. Tiada kluster baru diisytiharkan semalam. Ini menjadikan sebanyak 77 kluster yang masih aktif di negeri ini. Manakala sebanyak 3 kluster ditamatkan semalam iaitu kluster kluster Kibong 2 Sibu, kluster Menuang Baru Limbang dan kluster Sawit 16 Beluru. Sementara itu, satu lokaliti dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD iaitu di rumah Tommy Ulu Empit Pakan sehingga 18 Oktober nanti. 16 lokaliti membabitkan daerah Telang Usan, Sri Aman, Seratok, Kabong, Betong, Pakan, Julau dan Meradong ditamatkan PKPD semalam. Kerajaan Persekutuan disaran mempertimbangkan secara serius untuk membinda Perkara 8 Kurungan 2 Perlembagaan Persekutuan berkenaan hak kesamarataan ke arah memperkasakan lagi komuniti orang kurang upaya, OKU, di negara ini. Aktivis, aktivis sosial tempatan, Datuk Sri Ang Laisun berkata, ini kerana perkara tersebut secara jelas tidak menyentuh mengenai hak-hak OKU maupun melarang perihal diskriminasi terhadap mereka. Di bawah Perkara 8, Kurungan 2 hanya termaktub larangan diskriminasi terhadap warga negara semata-mata atas alasan agama bangsa keturunan tempat lahir atau jantina. Datuk Sri Ang Laisun dalam kenyataan media turut memberitahu, Parlimen juga perlu memperkenalkan peruntukan yang tegas di bawah Akta Orang Kurang Upaya 2008. Katanya ini penting ke arah menegakkan hak golongan berkenaan, terutama sekali dalam akses pekerjaan dan pendidikan selain kemudahan-kemudahan khas di bangunan dan tempat awam. Sehubungan itu, Datuk Seri Ang Laisun menekankan sudah tiba masanya kerajaan menubuhkan tribunal kebangsaan hak orang kurang upaya dalam usaha untuk menikmati status negara maju. Jelasnya, tribunal tersebut penting untuk bertindak sebagai satu platform bagi menyiasat setiap pelanggaran akta orang kurang upaya selain menjatuhkan atau mengesyorkan hukuman terhadap mereka yang didapati melakukan kesalahan. Monsun Timur Laut antara bencana yang berlaku setiap tahun dan pastinya menjadi cabaran bagi anggota dan pegawai Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM dalam menggalas tanggungjawab berdepani pelbagai cabaran untuk menyelamat nyawa wartawan Sazwan Kadil ada laporannya Persiapan rapi telah dilakukan bagi menghadapi sebarang kemungkinan apabila monsun timur laut melanda. Apa jua kekangan dihadapi, pasukan bomba limbang siap siaga dengan perancangan yang telah disusun atur. Utiliti kami gunakan adalah uh, dua buah dua buah bot aluminium, satu buah fiber. Manakala untuk uh, bomba lawas kami menggunakan satu buah bot aluminium dan satu buah bot fiber. Dari segi keanggotaan, kami bersedia sepanjang masa iaitu untuk Balai Bomba Limbang mempunyai 34 anggota manakala Balai Bomba Lawas mempunyai 30 anggota. Malah, ujian bot bersepadu juga dilakukan. Ujian bot bersepadu antara Jabatan Bomba dan Penyelamatan Malaysia bersama dengan Pasukan Bomba Sukarela, Seberang Kedai dan Pasukan Bomba Sukarela, Kampung Telahap. Menurut awangku Muhammad Hazmin, pasukan bomba sukarelawan PBS juga diarahkan supaya bersiap sedia. Ia melibatkan PBS Medamit, PBS Kabima, PBS Telahak, PBS Mengkalang Madang dan PBS Seberang Kedai. Buat persediaan dengan menguji semua peralatan-peralatan yang telah disediakan oleh pihak bomba. Kepada semua anggota ataupun semua ahli-ahli pasukan ah, bomba sukarela untuk memainkan peranan bertanggungjawab apabila berlakunya bencana ataupun berlakunya monsun timur laut ah, kita harus ah, bertindak dan memberi ah, kerjasama. Boleh dikatakan aktif dan juga tugas kami adalah secara sukarela dan juga kami di bersedia bila-bila masa sahaja diperlukan. Berhujan berpanas tidak kira di darat dan di laut, namun pasukan bomba limbang terus komited dalam melaksanakan tugas tanpa rasa mengeluh demi menjaga keselamatan penduduk di daerah ini. Sazwan Kadel, Berita RTM. Inisiatif program Star Alliance You My Future Youth Plus dan pelan jana semula ekonomi penjana yang dilaksanakan oleh Institut Latihan Kemahiran Belia dan Sukan, Jabatan Belia dan Sukan serta kerjasama dengan pertumbuhan bukan kerajaan dilihat amat baik dalam meningkatkan kemahiran dan menambah baik sosioekonomi golongan sasar terutama belia dan golongan B40. Ini diakui oleh pengarah Institut Latihan Kemahiran Belia Negara Miri, Abdul Rahim Haji Mat Sharif yang melihat keberkesanan program tersebut yang diadakan di Bahagian Miri. Abdul Rahim berkata program itu mendapat permintaan yang tinggi di Sarawak berikutan hanya Institut Latihan Kemahiran Belia Negara Miri melaksana program tersebut. Ke arah itu belia berharap agar sebuah lagi pusat latihan seumpama itu diwujudkan di zon tengah Sarawak bagi memenuhi permintaan tersebut. Katanya sebanyak tiga program dilaksanakan di IKBN Miri iaitu kursus pembuatan pastry, kursus danan rambut dan kursus landskap yang memberi akses kepada belia berisiko dan minoriti mengikuti latihan kemahiran secara modular serta pendedahan pendidikan keusahawanan kepada belia yang berminat menjadi usahawan. Kita memberi peluang dan ruang untuk mereka-mereka ini mendapatkan kemahiran dengan tujuan supaya mereka ada kemahiran yang memudahkan mereka bekerja ataupun mereka menggunakan kemahiran yang ada untuk bekerja sendiri. Beliau ditemui pemberita selepas melawat program skill training at Rise Youth Star at You My Future Youth Plus dan pelan jana semula ekonomi penjana di Miri. Sementara itu, kolaborasi dengan pelbagai agensi dan pertubuhan bukan kerajaan telah melancarkan lagi inisiatif tersebut. Terima kasih kepada pihak IKBN selama dalam tiga tahun ini berkolaborasi dengan mereka dan sangat membantu uh, banyak ramai orang-orang uh, yang di luar sana untuk uh, menaikkan taraf hidup mereka. Saya berharap untuk program Star Edu dan penjana di masa akan datang diperluaskan lagi di semua bahagian dan juga. Uh, kita tambahkan lagi program di atas permintaan ramai. Manakala, peserta juga mezahirkan penghargaan di atas peluang yang diberikan. Masuk ini program, saya berharap akan kerajaan dapat bagi dana lah untuk kami orang yang Ibu tunggal untuk buka seluruh sendirilah. Melalui program ini uh, sangat membantu belialah untuk menjana pendapatan sendiri. Lebih-lebih lagi di masa pandemik seperti ini. Seramai 39 orang peserta mengikuti program tersebut yang bermula sejak 25 September lalu. Setiap lapisan masyarakat khususnya penduduk Miri perlu bertanggungjawab dan mempunyai kesedaran dalam menjaga dan mengekalkan persekitaran pantai yang bersih selaras dengan status Miri sebagai bandaraya peranginan. Pengasas Laksa Runners Club, Muhammad Ashrafi Husni berkata, menerusi program plogging anjuran klub itu adalah bersetujuan untuk memberi kesedaran kepada pengunjung pantai agar tidak membuang sampah sarap merata-rata. Katanya, aktiviti klub ini adalah anjuran bersama institusi kejuruteraan Malaysia IEM Miri yang merupakan aktiviti amal dalam menyemai sikap prihatin dalam kalangan masyarakat selain mengekalkan bandaraya Miri yang bersih. Beliau menyatakan demikian ketika dihubungi bagi RTM berkenaan aktiviti tersebut di Miri, jelas beliau vlogi merupakan ladrian yang disertai dengan aktiviti mengutip sampah di sekitar pantai lutong Miri. Usaha murni tersebut turut dihadiri oleh Datuk Bandar Majlis Bandar yang Miri, Adam Yi Siu Sang. Baik saudara, sekian berita pagi Sarawak edisi 10 Oktober. Biasakan diri dengan amalan norma baharu. Jangan langgar SOP. Sehingga berjumpa lagi. Salam hormat.